Kojing susnya bahawa na gajing imjonga. Ngewe ai rem dei mengalak kenang. Depek dah saya habai ru. Maaf saya ngah. Pi hap hi ban siu, pek ke fon jong ngaru las niu. Ngam lak pendot kam syu ye gene. Ai ngan siu. Lai hajar ai. Ta ngam dan besa syu ap ngan lishim. Ke, saban kam kulai ma. Hai. Tip kor do la jan wan ni em. Ngan call shwai i. Oi la call inga. Hello Gordon. Hello Disha. Pipo ya ai mo. La jan mi inang ni. Apa yang asal cipang ngalah mihi? Oh, kumta se. Hai, Shisha. Belai ngan tau. Ngipi dia angkat api air lho, Ba. Tang malah jadi satu ngan. Sebutnya, Ba.